بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد يمرسها تون هجي أحمد نزري محمد يوسف selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pertamanya malah kita bersama-sama merafakkan setinggi kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas junjungan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahli keluarga baginda dan para sahabatnya yang tercinta. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir al-Quran bagi siri ke-38. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai penafsiran ayat ke-52 surah Yusuf. A'uzubillahi rajim Bismillahirrahmanirrahim. ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ Pengakuanku yang demikian supaya ia mengetahui bahawa aku tidak mengkhianatinya semasa ia tidak hadir bersama di sini. Dan bahawa Allah tidak menjayakan tipu daya orang yang khianat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Qul Melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah mentafsirkan ayat ke-52 ini dengan menyatakan bahawa ramai ulama memahami ayat ini sebagai ucapan Nabi Yusuf AS. Al-Biqai berpandangan bahawa ayat ini seakan-akan menyatakan Setelah utusan raja itu kembali lagi untuk menemui Yusuf AS dan menyampaikan kepadanya tentang dua kesaksian bagi membersihkan namanya. Yusuf AS berkata yang demikian itu, yakni pendirianku untuk tetap berada dalam penjara sehingga jelas kebenaran adalah agar dia, yakni suami wanita yang menggodaku mengetahui bahawa sesungguhnya aku tidak mengkhianati di belakangnya, baik pada isteri maupun selain isterinya. Serta sikapku bertahan dalam kesulitan dan rasa takut bahawa Allah tidak memenangkan tipu daya orang yang berkhianat. Tetapi pasti Allah SWT menampakkan kebenaran walaupun para pengkhianat berusaha untuk menutupinya. Profesor Dr. Muhammad Qurashihab menyatakan lagi bahawa sekiranya ayat ini difahami sebagai ucapan Yusuf AS bererti telah memutuskan hubungannya dengan ayat yang lalu yang merupakan ucapan dan pengakuan wanita yang mencintainya sebagaimana yang dinukirkan oleh Al-Biqai. Tetapi ucapan yang mengandungi hikmah ini tidak diketahui kecuali oleh Nabi Yusuf. Ucapan Nabi Yusuf AS ini diucapkan setelah utusan raja datang untuk bertemu kali kedua dengan Yusuf apabila telah jelas persoalan yang timbul. Nabi Yusuf AS mengemukakan ucapannya. Ketika itu untuk menjelaskan mengapa pada pertuan pertama baginda menolak untuk datang menemui raja sebelum terbukti kebenarannya. Sidang pendengar yang dimuliakan Ustaz Abu Yahya Marwan bin Musa melalui kitabnya Tafsir Hidayatul Insan. Mentafsirkan ayat ke-52 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa ada ulama' yang berpendapat bahawa Kata-kata ini adalah ucapan isteri Al-Aziz alasannya kerana ketika itu Yusuf belum hadir dan masih berada di dalam penjara dan ayat ini sebagai lanjutan kata-kata pada ayat sebelumnya yang membawa maksud pengakuannya itu agar dia suaminya tahu bahawa aku hanya sekadar merayu dan tidak mencemarkan maruahnya atau bermaksud pengakuannya itu agar dia Yusuf tahu bahawa dia adalah benar dan aku tidak berkhianat dengan menyatakan yang tidak sepatutnya kepadanya ketika itu ia tidak berada di dekatku kerana setiap orang yang berkhianat kesan buruknya akan kembali kepada dirinya dan hakikat sebenar akan diketahui dengan jelas. Manakala Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi menulis kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-52 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa pengakuan yang terus terang ini merupakan ucapan dari isteri Al-Aziz bahawa akulah yang bersalah Supaya Yusuf mengetahui bahawa aku tidak mengkhianati kamu di belakang. Sejak dia masuk penjara hingga sekarang, aku telah menegaskan kepada para isteri menteri bahawa akulah yang merayu Yusuf. Tetapi kerana dia terus menolak ajakan aku, maka aku pun meminta supaya dia dipenjarakan. Di depan raja dan para menteri, saya mengaku kesalahanku walaupun pengakuan ini tidak didengar oleh Yusuf. Firman Allah Ta'ala ini memberikan pengertian bahawa pengakuan yang jujur dari istri Al-Aziz yang membersihkan Yusuf dari semua tuduhan jahat. Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ke-52 surah Yusuf ini menjelaskan bahawa saya mengakui hal ini dengan terus terang, sayalah yang salah bukan dia. Saya yang merayunya bukan dia yang merayu saya dan dia adalah orang baik dan jujur. Saya berkata demikian sekarang ini sedangkan dia tidak ada di tempat ini. Saya tidak mahu mengkhianatinya sedangkan dia berada di dalam penjara. Tidak mendengar apa yang saya jelaskan di hadapan raja. Saya tidak mahu mengorbankannya dengan membuat fitnah. Hamka menyatakan bahawa kalau saya tidak mengatakan hal yang sebenarnya bermakna saya telah mengkhianati dia. Saya akan menyulitkan diri sendiri kerana pendustaan yang saya lakukan padahal kebenaran itu lambat laun akan diketahui. Dan dengan berkata demikian isteri Al-Aziz telah menghilangkan tekanan yang menipu dirinya sendiri ketika Yusuf alaihissalam berada di dalam penjara sedangkan baginda tidak bersalah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Demikianlah tafsir bagi ayat ke-52 surah Yusuf menurut penafsiran oleh para ulama. Ayat ke-52 surah Yusuf ini menjelaskan mengenai pengakuan isteri Al-Aziz secara terus terang menyatakan bahawa dialah yang bersalah dan berusaha menggoda tetapi Yusuf AS tetap enggan dan bersungguh-sungguh untuk melepaskan diri kerana takut kepada Tuhan. Semuanya itu menjadi bukti tentang kejujurannya. Dia tidak mahu berdosa terhadap Yusuf walaupun Yusuf dalam penjara. Dia berterus terang seperti itu supaya diketahui oleh suaminya bahawa dia bersih terpelihara dan perbuatan keji. Kerana kekuatan iman Yusuf AS, isterinya tidak mahu dituduh pengkhianat. Kerana Allah SWT tidak akan memberi petunjuk kepada setiap pengkhianatan yang dilakukan muslimin dan muslimat yang dimuliakan ayat ke-52 surah Yusuf ini memberikan peringatan kepada kita bahawa tipu daya orang yang khianat tidak akan berjaya. Ini kerana khianat adalah perbuatan tercela dalam syariat Islam. Sejarah tamadun manusia juga turut menyaksikan wujudnya sifat manusia yang suka melakukan pengkhianatan dalam segenap perkara sehinggalah masih terjadi sehingga hari ini. Sifat kianat juga merupakan sebahagian dari penyakit hati yang timbul kerana iri hati, dengki atau tamak yang mendorong hawa nafsu sehingga tersitusnya perbuatan kianat. Kesannya, perbuatan kianat ini mampu menghancurkan sesebuah institusi keluarga, masyarakat, agama, negara maupun diri sendiri. Kitab suci Al-Quran sendiri banyak menyebut mengenai amaran-amaran Allah kepada para hambanya tentang kesalahan kianat. Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah ar Ra'du ayat yang ke-25. Walladzina yang kuduna ahdallahi min ba'di misaqih. Wa yakta'una ma amarallahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardu. Ula'ika humul la'natu walahum su'uddar. Dan sebaliknya, orang yang merombak, mencabuli perjanjian Allah sesudah diperteguhkannya dan memutuskan perkara yang disuruh oleh Allah supaya dihubungkan, serta mereka pula membuat kerosakan dan bencana di muka bumi, mereka itu beroleh laknat dan mereka pula beroleh balasan hari akhirat yang seburuk-buruknya. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Anfal ayat 23 Ya ayahaladin, amanu, la tahuun Allah dan Rasul, wa tahuun amanatikum, wa tahuun amanatikum, wa antum tahuun. Wahai orang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu, sedang kamu mengetahui salahnya. Selain itu dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna man ghasya." Bukan dari kalangan kami umat Muhammad siapa yang menipu. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Hadis sahih. Imam Al-Khattabi melalui kitabnya Ma'alimus Sunan Syarhu Sunan Abi Dawud ketika menghuraikan hadis ini menyatakan bahawa bukan dari kalangan kami bermaksud bukan ikutan dan juga pegangan umat Muhammad. Yakni, siapa yang menipu atau mengkhianati saudaranya, maka dia telah meninggalkan ajaran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Inna sidqa yahdi ila birri wa inna birra yahdi ila jannah Wa innar rajula la yasduqu hatta yakuna siddiqan." wa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa innar rajula la yakdhib hatta yuktaba indallahi kadzaba Sesungguhnya kejujuran akan membimbing pada kebaikan dan kebaikan itu akan membimbing ke syurga Sesungguhnya jika seseorang yang sentiasa berlaku jujur maka ia akan dicatat sebagai orang yang jujur dan sesungguhnya pendustaan itu akan membawa kepada kejahatan Dan sesungguhnya kejahatan itu akan mengiringi ke neraka Dan sesungguhnya jika seseorang yang selalu berdusta Maka akan dicatat baginya sebagai seorang pendusta Hadis Riwayat Al-Bukhari Imam An Al nawawi menulis kitabnya Al-Minhaj Syarhu Sahih Muslim menguraikan hadis ini bahawa ia digalakkan bagi setiap insan untuk bersifat dengan sifat benar dan melaziminya. Serta larangan dari berdusta dan juga bersikap mudah-mudah dengannya. Kerana jika terlalu bermudah-mudah dengan sifat menipu ini, maka lama kelamaan terbiasalah ia. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat kelima 52 surah Yusuf ini ialah, Umat Islam hendaklah sentiasa menyuburkan sikap jujur dalam melaksanakan apa sahaja amanah yang diberikan serta perbuatan yang dilakukan. Di samping itu, umat Islam perlu sedar agar tidak melakukan khianat yang akan memberikan kesan buruk terhadap diri, keluarga, masyarakat dan negara. Tidak mustahil keamanan dan perpaduan yang kukuh akan runtuh berkecai apabila benih khianat tumbuh subur dalam masyarakat. Setiap orang Islam yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hendaklah mengambil iktibar melalui amaran yang telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam al-Quran dan hadis-hadis yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai perbuatan khianat. Demikianlah betapa kasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para hambanya agar kehidupan dunia menjadi harmoni dan mendapat balasan yang baik di akhirat kelak. Tuan-tuan, puan-puan para pendengar yang dimuliakan, sekian saja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya-Allah mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufik wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh.